Nak make up apa hari ni? Glitter cat eye makeup look. Makeup nak ke mana tu? Hello guys, makeup nak ke mana tu? So first, pakai foundation daripada Maiz yang I pakai ni, Coat Caramel, and macam biasalah korang apply sapu macam tu baru senang nak blend. After foundation, pakai shading, pakai contour untuk nampakkan korang punya muka tu kurus and muka korang nampak lagi kontras. Untuk nampakkan lagi kontras tu, korang boleh pakai concealer. Concealer ni korang boleh tutup-tutup celah-celah yang mana yang korang nak tutup. Letak dekat bawah mata, kelopak mata, atas dahi dan juga bawah blusher supaya muka korang lagi nampak highlight. Nak buat eyeshadow pula, eyeshadow korang kena gariskan macam tu, just gariskan je. Guna eyeliner pun boleh. Saya suruh pakai eyebrow pencil. Lepas tu korang boleh letak eyeshadow colour dark brown dekat hujung mata sahaja. Bahagian depan mata tu pula korang boleh letak colour nude or soft brown or soft orange. Yang biasa blend daripada belakang sampailah ke depan and then letak glitter. Kita akan buat cat eye look. So korang kena touch up sikit dekat hujung tu. Dekat bawah mata pun suruh letak eyeshadow colour hitam sikit. Tak penuh tau, separuh je. And then letak glitter dekat tepi mata, nampak lagi glowing. Ni tengah touch up sikit yang hitam tu, letak separuh je. Okay, dah habis buat eyeshadow, lepas tu pakai mascara. And kening jangan lupa buat juga. And the last part, pakai lip matte colour nude tau korang. And this is the final look. Siapa yang suka pergi konsert atau pergi festival ke ataupun ada event, korang boleh try this look. Nak nampak menyerlah, nak nampak glowing, korang boleh try this glitter cat eye makeup look. If you guys suka dengan look ni, jangan lupa follow Shoro Estika and see you next video. Bye bye.